senang buat cokoro. Memang dia montok-montok, ambil tepung uli-uli, dah siap boleh polo. Pesan gulam patai, pesan tepung patalang, pesan gulam patai, buat cucuk para. Pesan gulam patai, pesan tepung patalang, pesan gulam patai, buat cucuk para. Yang ni pula kuih koci, bukan bulat tapi tiga segi. Yang ni pula kuih koci.